Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian. Bab ini adalah merupakan bab penutup kepada perniagaan internet. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada anda kerana telah berjaya menamatkan subjek ini dengan lancar dan juga berkesan. Saya berharap semoga anda dapat ilmu pengetahuan yang berguna dalam pembentangan yang saya lakukan. Tahniah kepada anda sekali lagi. Saya huraikan balik mengenai apakah isi kandungan dalam subjek ini, iaitu yang pertama berkenaan dengan pengenalan. Yang kedua adalah mengapa perniagaan internet. Dan yang ketiga, kelebihan dan keburukan perniagaan internet. Dan nombor empat adalah kesilapan dalam perniagaan internet. Nombor lima adalah mitos dalam perniagaan internet. Nombor enam adalah modal dalam memulakan perniagaan internet. Nombor tujuh adalah perkara-perkara yang perlu diketahui dalam memulakan perniagaan internet. Nombor 8 adalah strategi masa hadapan dan nombor 9 adalah merupakan penutup. Saya ingin menekankan kepada anda, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian, supaya mengambil tindakan sekarang. Anda telah mengetahui dengan mengambil kursus ini, mengetahui bagaimana untuk memulakan perniagaan internet anda. Dan saya amat menekankan kepada anda untuk mengambil tindakan sekarang. Dan pada masa yang sama, saya berharap semoga anda tidak berputus asa. Kerana pada permulaan perniagaan, sememangnya sukar. Dan ia memerlukan masa, tenaga dan juga wang ringgit untuk dikorbankan. Dan oleh itu, saya berharap semoga anda tidak berputus asa dalam menjalankan perniagaan internet. Sekian dahulu penutup daripada saya dan saya berharap semoga anda berjaya dalam menjalankan perniagaan internet anda. Sekian, terima kasih.